Okay, Assalamualaikum. Pagi. Okay guys, hari ni kita ada sebiji S2000 nak tukar cermin depan. Nak tengok? Mari. Okay guys, kita buka dia punya bumbung Tengok. Ni kereta lama tau. Ni dia punya button. Okey, tengok. Dah terang. Okey, bagi. Okay guys, kereta dah siap. Kita dah pasang cun-cun. So, nak tahu lebih lanjut berkenaan cermin kereta? Like, follow, komen, share sekarang. Bagi.